Ya bagi menjayakan semua program perkahwinan hari ini. Jadi tak terbalas bodinya. InsyaAllah. Jadi macam bila tipu gilirannya, sama-sama kita buat lebih baik daripada hari ini. Selaku sama dan lagi. Terutama kepada bonda saya. Bonda. Ajak saya. Walaupun di rumah tak upaya nak datang sini. Berpakaian semangat anak-anak cucu. Dia sanggup juga melangkah sang kaki bersama anak cucu berada di Taman Kuala Kangsar. Meraihkan perkahwinan anak anda umat besar bersama anak anda Azlina. Jadi untuk itu sekali lagi saya mengucapkan terima kasih. Juga kepada saudara kita, juru kemenangan yang kita ni. Semalam kemarin ini. Berpeluk. Dengan hari malam. Dengan joker-joker lawan-lawan yang menghiburkan. Jadi banyak orang dia tanya, siapa dia tu? Dia ke mana? Jadi mana saya berpesan, dia pesan. Mana ada kad, dia bagi kad. Jadi tangan, terima kasih kepada beliau. Sanggup bersama kita. Jadi untuk itu saja, saya bagi terima kasih kepada semua. Adik kakak anak-anak semua sempurna kita telah pun dapat menjayakan